Okay, hi. So today saya nak ajar cara nak membuat nasi minyak yang agak simple lah. Okay, first thing first kita masukkan minyak sapi. Minyak sapi ni lebih kurang dalam 3-4 sudu lah. Saya rumit sebab dah tinggal sikit, jadi saya habiskan semuanya. Alright, dia ada cair. Bila semuanya dah cair nanti, kita boleh masukkan bahan-bahan untuk menumis. Ini resipi ni simple, so that masa waktu-waktu MCO, PKP ni, the husband yang sisi tu pun boleh cuba masak juga. Okay, first saya masukkan dia bawang besar. Bawang besar satu labu, saya hiris nipis. Halia dalam 1.5 inci, hiris nipis juga. Okay, masukkan semua ni. 2 kip ayam dengan 4 sekawan. 4 sekawan pun saya masukkan sikit-sikit saja. Masukkan semua dan kita goreng sampai, kita tumis sampai dia garing. Bau dia wangi sebab kita ada daun pandan sekali. Dia ada, kalau minyak nampak sikit, if you masih ada minyak sapi, boleh tambah je minyak sapi lagi sikit. Sebab saya menggunakan beras sebanyak 5 cup. Kalau nak buat sikit dan boleh adjust accordingly lah. Saya sebab memang balance beras tu ada 5, ada 5 cup, saya gunakan ke semuanya. Alright. So, bila semua dah layu dan agak kekuningan nanti, baru kita masukkan susu. Susu dengan air, portion dia mesti selalu lebih kurang 1 to 1.5. Maknanya dia kalau cawan beras tu kita guna 1 cawan dan air campur susu tu kena 1.5 cup. Susuan sebab saya menggunakan sebanyak 5 cawan beras, 5 kap beras, jadi saya menggunakan air sebanyak 7.5 cawan beras dah lebih kurang. Okey, beras saya gunakan beras pusar, api sederhana. Bau dia sangat sedap. Api sederhana besar. Okey, sekarang dah kekuningan. So saya masukkan susu yang dah bercampur dengan air tadi sebanyak 7.5. Okey, as I mentioned, beras ikut suka kita lah nak masak banyak mana. Yang penting sukatan beras dengan air tu kena betul lah. So sekarang dah masukkan susu bercampur dengan air tadi. Okey, yang ini rasa dulu, kita dia nak kena rasa sedikit masin lah sebab kita nak campurkan beras. Tadi sebab dah ada 2 cube ayam, so masin tu dah ada. Cuma saya nak kena cuba, saya nak kena try tengok whether perlu tambah garam ataupun tidak. Okay, so saya rasa je sikit dulu. Masih perlu tambah garam, so saya akan campur garam secukupnya lah. Yang ni dalam anggaran 1 sudu teh. Okay. Then once dia dah nampak menggelegak nanti, air dia dah menggelegak, kita boleh campurkan, kita boleh masukkan beras. Beras tu tadi saya dah rendam selama 30 minit. Boleh rendam 30 ke 45 minit. Okay, masin dia dah okay. So saya nak tunggu dia mendidih, lepas tu saya akan masukkan beras. Air tadi dah mendidih, yang kita masak tadi dah mendidih. So sekarang saya boleh masukkan beras ke dalam. Okay, beras ni tadi make sure kita dah basuh dan kita dah tapis lah. Masukkan kesemuanya ke dalam. Alright. So now
what we can do, there's two option. Boleh masak sampai dia air dia kurang sedikit then transfer ke rice cooker, ataupun we can, you know, transfer to rice cooker now, not an issue. Saya akan transfer ke rice cooker sekarang dan kita just turn on kita punya rice cooker. Okay, ini nak menjimatkan masa so that sambil masak ni kita boleh buat kerja lain. Alright, I'm turning off the gas dan saya akan transferkan ke rice cooker. Hati-hati sebab dia steam menggelegak. Okay, this is my basic rice cooker. I'm gonna turn on, then turn on, switch on and turn on, and don't forget tutup je. Then dia masak nanti dia akan naik. Sambil tu kita boleh check nanti to see the rice. Sambil tunggu masak ni, you all boleh buat lauk. Lauk ikut suka masing-masing. Saya akan buat ayam masak merah, which I have in my Kukinuli listing. You can follow that. Ataupun boleh makan dengan daging kurma, or rendang, or ayam goreng. Doesn't matter. That's really up to you. Let's check out. See, it's beautifully cooked now. Still cooking. Dah hampir kering. Boleh kacau sedikit. So later dia dah masak, saya akan tunjuk lagi. Okay guys, check this out. Dia dah naik, dah masak. Keep warm now. So I'm going to check what's happening to the rice. Masya Allah, tabarakallah. Cantik, very nice. Tengok beras panjang dia pun cantik. Okay, sebab dia baru naik, kita nampak dia macam basah-basah sikit. Just leave it there. You know, you can eat dalam 5 to 10 minutes lagi dah boleh masak, dah boleh makan dah. So ni lah dia nasi minyak kita yang dah masak. So alhamdulillah, looks nice, taste nice. So you all boleh cuba buat masak ni. Alright, selamat mencuba.